time sekarang. Oh iya ke? Alah, Ah korang iya. kan tak jawab. Ah, cakap tadi. Saya ingat skoran dah nampak. Okay. Ni nampak. Ah, cikgu. Ah, ada? Ah, Nampak ada. cikgu. Eh, dari tadi tak nampak ke? Tadi tak nampak. Tadi Ah? tadi ada nampak. Selepas Aduh. cikgu left tak nampak. Korang, korang pun senyap je. Ah, okay. Saya ingat dah tunjuk tadi. Okay, ni. Ah, salin eh. Aduh. Soalan ni pendek saja, tapi ruangan kosong tu awak isi kan? Samantha, siapa Samantha? Samantha ada ke dalam ni? 5 USM, kenal ke? Oh, ada eh. Saya pun tak kenal lah korang. Okay, 5 UPNM. Boleh tak raise hand siapa? Tak, kat, yang ada kat sekarang 5 UPNM. Oh, 4 orang. Oh, ramai kat UPNM juga. So, awak kira tunggu Cikgu Rahimi bagi link, nanti baru awak keluarlah. Kalau Cikgu Rahimi belum bagi link, awak stay je lah. Okay. Nanti kelas lain ni pun masih dengan kelas BM. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Eh, satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas. Oh, 12 orang eh, 5 IPNM. Yang Om Yu Chong ada lagi, angkat. Okay. Hampir separuh lah 5 PM dalam ni. Kelas lain memang sunyi sepi eh. Aduh. Okay dah. Dah siap Salin? Belum cikgu. Belum.
Kau dah siap beritahu saya? Dah siap? Belum, tengah nombor 4. Okey. Oh. Okey, lepas tu nanti dah siap cari jawapan. Lepas tu saya tanya saya akan sebut nama lah. Apa jawapan korang? Tak susah pun, ada kat buku muka surat 66. Dah ada dah kat situ. Awak tinggal cari je jawapan dalam tu. Dah siap? Lama sangat dah. Okey. Dah cek jawapan belum semua? Okey, so saya nak tanya siapa kat sini nama tak payah takutlah terus ada left terus. Saya nak soal terus dah left lah. Jangan macam tu. Aduh, okey. Lok Shewen. Mana Lok Shewen? Kelas mana ni Lok ni? Sampai Lok boleh open tak kamera? Nak kenal. Boleh. Okey. Siapa yang kena soal ni, kalau boleh open lah. Nanti saya tak cam pula korang siapa. Okey, dah. Okey, lock 5 UPNM 4 UPNM. 5 pula, sorry. 4 UPNM. Okey. So, cuba awak jawab soalan tersebut. Bagaimana Perang Dunia Kedua bermula di Asia Pasifik yang dilakukan oleh tentera Jepun? Okey, 1 hingga 2 tu. Baik. Perang Dunia Kedua di Asia Pasifik bermula apabila Jepun menyerang Tanah Melayu dan Pearl Harbor
di Hawaii. Okey, sekejap eh. Yang lain dah dengar tak apa jawapan kawan awak? Dia jawab, apabila Jepun menyerang tanah Melayu dan Pearl Harbor. Okey, itu jawapan yang tepat lah. Okey, mula-mula memang untuk serangan Jepun di Asia Pasifik, memang Jepun mensasarkan tanah Melayu, negara kita lah, dan Pearl Harbor. Pearl Harbor ni kat Kepulauan Hawaii, milik Amerika lah sekarang. Okey, okay, next, nombor dua. Serangan itu bertujuan melumpuhkan armada laut Amerika Syarikat di Pasifik yang boleh menjadi penghalang kuasa Jepun di Asia Pasifik. Okey, betul eh. Serangan itu bertujuan untuk melumpuhkan armada laut Amerika di Asia Pasifik. Okey, armada laut tu memang berada di Pearl Harbor lah, Kepulauan Hawaii. Eh, kalau awak tengok satu movie Hollywood, Pearl Harbor memang ada. Satu movie eh, Pearl Harbor eh. Pelakon utama dia Ben Affleck. Kalau korang kenal lah pelakon Batman tu. Itu hero tentera Amerika dalam filem Pearl Harbor. Korang boleh tengok lah eh, nak tengok. Tak, saya tak pasti lah kalau Netflix ada. Okay, dan boleh menjadi penghalang kuasa Jepun di Asia Pasifik. Itu tujuan Jepun. Kenapa Jepun ingin menyerang armada tentera laut di Amerika Syarikat di Pearl Harbor. Okay? Alright. Okay, thank you, Lok. Okay. Okay, next. Saya nak soal Banu Sasha ni siapa? Banu Sasha. Ada tak? Ya, cikgu. Boleh? Boleh tak? Jawab soalan. Ya? Saya belum siap, cikgu. Saya baru masuk. Oh, awak baru masuk eh? Okay, okay. Yeah. Next. Ada tak yang suka rela nak jawab? Raise hand. Saya. Ha? Ada yang suka rela? Saya. Raise lah. Okay. Ni Ruben. Ni Ruben kat ni? Ni Ruben lah, ni Ruben. Ni nanti eh? Okay, ni Ruben. Alah, cikgu pun saya nak jawab, cikgu. Awak nombor empat nanti. Awak nombor empat nanti. Okay, ni Ruben jawab yang nombor tiga tu. Okay, open kamera eh, ni Ruben. Okay. Seterusnya, tentera Jepun melakukan serangan terhadap wilayah jajahan Amerika Syarikat, Britain seperti Filipina, Hong Kong, Pulau Guam dan Pulau Wake. Serangan tersebut membawa penglihatan tentera Amerika Syarikat dalam Perang Pasifik yang mengisytiharkan perang terhadap Jepun. Okay, okay. Itu betul eh. Saya ulang balik eh apa yang ni Ruben jawab. Dia kata seterusnya tentera Jepun melakukan serangan terhadap wilayah jajahan. Dia tak sebut pun tentera Jepun serang Amerika, Britain, Belanda. Dia tak cakap Amerika direct serang negara tersebut. Dia sebut Amerika menyerang wilayah ataupun tanah-tanah jajahan milik Amerika Syarikat, Britain dan Belanda. Kalau kita tengok kat situ contoh-contohnya Filipina. Filipina tu memang tanah jajahan ataupun wilayah jajahan Amerika Syarikat. Itu awak boleh catat lah kalau awak nak catat kurungan ke apa. Filipina memang merupakan jajahan Amerika Syarikat. Manakala Hong Kong merupakan jajahan Britain. Okay, Pulau Guam dan Pulau Wake. Dan serangan tersebut membawa kepada penglibatan tentera Amerika. Kerana apa? Kerana Amerika tidak berpuas hati kerana Jepun telah menyerang wilayah-wilayah jajahan dia. Of course lah tak puas hati. So, itulah yang membawa kepada penglibatan tentera Amerika dalam Perang Pasifik dan mereka telah declare war terhadap Jepun lah. Mengisytiharkan perang terhadap Jepun. Okay. Thank you ni Ruben. Ani, open. Nak open jawab kan nombor 4. Open. Open mic boleh ke? Apa dia? Open mic dia saja boleh ke? Tak boleh. Muka. Alah, okey. Kita melalui strategi yang berkesan yang dilakukan oleh Jepun seperti melakukan serangan daripada darat, laut dan udara. Okey. Jepun akhirnya berjaya membentuk empire yang luas di Asia Pasifik menjelang April 1942.
Ya, yeah. Okey. Kita tengok balik jawapan yang diberikan Anik, iaitu Anik sebut melalui strategi yang berkesan yang dilakukan oleh Jepun seperti melakukan serangan daripada darat, laut dan udara. Maksudnya apa kat sini? Apa maksud strategi berkesan tentera Jepun ni? Dia melakukan serangan yang berbentuk kombinasi kombinasi serangan daripada darat, udara dan laut atas, bawah dan air serangan tersebut. Okey, akhirnya apabila Jepun berjaya melakukan serangan serentak macam tu daripada darat, udara, laut, serangan terhadap Amerika, wilayah-wilayah jajahan Amerika, Britain dan Belanda, akhirnya Jepun berjaya untuk membentuk sebuah empire, empire yang luas di Asia Pasifik menjelang April 1942. Okey. Okay. Kalau kita nak tengok rantau Asia Pasifik, awak boleh tengok muka surat 68 kat buku teks. Ada map tu. Boleh nampak tak kat bawah tu? Muka surat 68. Itu yang menunjukkan kawasan Asia Timur Raya yang mana Jepun telah menguasainya. Tapi kat situ ada satu tempat dia tak tunjuk. Kepulauan Hawaii. Ikutkan Kepulauan Hawaii sangat jauh kalau Kepulauan Hawaii awak boleh tengok muka surat 67. Jarak Jepun dan Pearl Harbor. Nampak tak nombor 2 tu Pearl Harbor kat muka surat 67? Nampak Pearl Harbor itu area Kepulauan Hawaii lah. Maksudnya daripada Kepulauan Jepun nak ke sana sebenarnya jauh jauh dan Pearl Harbor ni pun dia jauh juga daripada tanah besar Amerika Syarikat. Tapi sekarang dia milik Amerika lah. Okay, so kita teruskan. Okay, yang lain dapat jawapan, harap dapat salin lah. Apa ni sekarang? 11 lebih dah, 11.20. Okey, yang ni topik penting. 3.5 ialah faktor kedatangan Jepun ke negara kita. Okey, sekejap lagi. Okey. Soalan ni keluar peperiksaan masa ujian yang pertama untuk murid-murid tingkatan 5 tahun ni hari tu keluar soalan ni. Okey, soalan berkenaan dengan faktor kedatangan Jepun ke negara kita ada dua, ada dua sebab, ada dua tujuan, ada dua sebab, dua tujuan, dua faktor, ataupun soalan biasa akan tanya mengapakah Jepun ingin menguasai negara kita. Awak boleh je salin contoh soalan saya ni. Mengapakah Jepun ingin menguasai negara kita? So ada dua sebab Jepun ingin menguasai negara kita. Yang pertama ialah ingin mengeksploitasi sumber bahan mentah. Okey, mengeksploitasi sumber bahan mentah negara kita. Kalau awak tak biasa perkataan eksploitasi, awak boleh je sebut mengaut ke, mengambil ke, mendapatkan ke, mendapatkan bahan mentah negara kita. Kebanyakan murid memang boleh jawab lah yang ni. Dia akan sebut Jepun kenapa nak sangat negara kita ni, nak sangat menduduki negara kita. Okey, sebab nak dapatkan bahan mentah. Okey, ada juga yang murid dia tulis nak dapatkan sumber hasil bumi. Pun saya terima, sama je maksud dia. Sumber hasil bumi ataupun bahan mentah sama maksud. Okey, kemudian huraian, kenapa Jepun ingin dapatkan bahan mentah tersebut? Okey, Jepun ingin menguasai bahan mentah di negara kita kerana keperluan industri mereka. Keperluan industri mereka. Sebab awak kena tahu zaman itu Jepun, negara Jepun dah wujud kilang-kilang. Wujud kilang-kilang. Sama macam negara barat. Sebab zaman Jepun ketika itu diperintah oleh Maharaja Mikado Meiji. Pembaharuan Meiji. So dia buat pembaharuan bahawa negara Jepun perlu jadi negara industri. Itu dasar pemerintahan Maharaja Jepun. Dia inginkan Jepun ini menjadi negara
industri, sebagaimana negara-negara barat. Sebab dia melihat sektor perindustrian menyebabkan sesebuah negara itu maju. Jadi Jepun ingin ambil langkah yang sama macam negara barat, dan membangunkan industri-industri mereka lah. Selalu kita, orang Malaysia lah, orang Malaysia dia ada tipikal biasanya, oh barang Jepun sangat baik, kan? Barang Jepun sangat berkualiti. Okay, sebab dia dah ada pengalaman lama dalam bidang industri, daripada zaman dulu lagi, 1800 apa semua, dah lama dah, kalau barat dah 1700 kan, apa revolusi industri kan, awal kilang-kilang dah wujud lama dah kat negara-negara barat macam Britain, Jerman apa semua kan. Lepas tu Jepun pun nak ikut 1800, 1900 dia nak ikut. Negara kita lewat sikit, nak jadi negara industri negara kita 80-an. Barulah sektor-sektor industri kita nak mula berkembang, dari zaman Dr. Mahathir. Okey, so sambung. Disebabkan pembaharuan Meiji itu dan dapat membiayai operasi ketenteraan. Maksudnya, kenapa Jepun ingin dapatkan bahan mentah? Kerana untuk keperluan industri. Lepas tu pembaharuan Meiji, disebabkan pembaharuan Meiji. Disebabkan pemerintah dan ingin membiayai operasi ketenteraan di Jepun. Okey, ada tiga sebab kenapa Jepun ingin dapatkan bahan mentah. Okey, yang pertama keperluan industri. Yang kedua disebabkan pembaharuan Meiji. Meiji ni apa? Ada yang cakap, cikgu, Meiji tu apa? Meiji tu nama raja diorang, tapi memang ayat dia memang macam ni, disebabkan pembaharuan Meiji itu, maka mereka berusaha untuk cari bahan mentah kat negara-negara lain yang kaya bahan mentah. Okey. Kemudian apa lagi sebab diorang ingin dapatkan bahan mentah? Ingin membiayai operasi ataupun perbelanjaan itu bahasa kita lah. Perbelanjaan operasi ketenteraan Jepun. Jepun ingin jadi kuasa besar dunia sebenarnya masa tu. Dia tengok barat kenapa boleh jadi kuasa besar. Britain kenapa kuat? Amerika kenapa kuat? Jerman kenapa kuat? Kan? Perancis kenapa kuat? Belanda kenapa kuat? So, kita pun perlu kuat juga macam mereka. Satu kuasa Asia ni, Jepun pun nak ikut sama. Dan memperkuatkan ketenteraan mereka. Kalau awak nak kuatkan ketenteraan, awak perlukan dana yang besar. Perlukan sumber kewangan yang besar. So, sumber kewangan yang besar tu nak dapat daripada mana? Daripada sumber bahan mentah. Proses produk. Keluarkan produk dengan kuantiti yang besar. Pasar dapatkan satu pasaran yang luas. Itulah sebab itu mereka ingin dapatkan tanah-tanah jajahan yang berkontesi untuk jual produk-produk diorang. Itu zaman-zaman mereka ingin berkuasa di Jepun. Kemudian tambahan pula, ini kalau dalam bentuk ayat esei lah, tambahan pula ketika itu negara kita kaya dengan biji timah. Ini biasalah. Biji timah getah ni biasa, basic. Kalau bahan mentah yang paling popular yang diorang nak sangat kat negara kita ialah biji timah getah. Selain itu ada emas. Emas ni mungkin setengah kawasan je, tak semua negeri ada. Biji besi, arang batu dan boksit. Okey. Sebenarnya ada lagi satu, petroleum atau minyak. Okey, kat sini bawahlah baru sebut. Okey, Jepun pula ingin juga mendapatkan Sarawak. Kerana apa? Kerana Sarawak kaya dengan minyak, terutama di Miri dan Lutong. Okey, inilah Sarawak kaya dengan minyak, terutama Miri dan Lutong. Okey, tambahan pula Jepun ingin membentuk kawasan lingkungan sekemakmuran Asia Timur Raya di rantau Asia Pasifik bagi mengukuhkan ekonomi Jepun. Okey, yang kat situ awak nak tahu zon mana lingkungan sekemakmuran Asia Timur Raya, awak boleh lihat muka surat 68. Okey, check kat sini lah. Lihat teks 68. Okey, yang kat peta tu kan, itu yang menunjukkan kawasan lingkungan sekemakmuran Asia Timur Raya. Kalau awak tengok negara-negaranya, termasuklah negara kita lah, kawasan-kawasan negara Asia Tenggara. Dia nak membentuk zon ekonomi kawasan tersebut, supaya dapat meningkatkan ekonomi negara Jepun. Okey, sekejap
saya tanda sekejap ni. Aduh. Ui. Okey kelas. Semua ada lagi. Sorry ya. Sorry ya. Okey. Ada ya semua? Ada. Masih, masih ada lagi? Okey okey okey. Kita tanda jap. Okey, so faham tak maksud lingkungan sekemakmuran Asia Timur Raya? Kalau awak jumpa perkataan ini, lingkungan sekemakmuran Asia Timur Raya, sebenarnya Jepun ingin membentuk zon ekonomi, kawasan yang membentuk zon ekonomi untuk Jepun saja. Maksudnya boleh melakukan apa orang kata sistem perdagangan secara terbuka lah, pasaran terbuka antara negara-negara dalam zon diorang lah, bebas cukai ke macam tu lah, banyaklah manfaat untuk negara-negara tersebut. Tapi sebenarnya saya nampak benda ni tak berjaya pun. Tak berjaya sebab ini pandangan saya lah, tak, kat buku memang tak ada sebut lah. Kerana apa? Kalau kita tengok masa Jepun menjajah negara-negara tersebut, negara-negara lingkungan sekemakmuran Asia Timur Raya ni pun tak maju pun. Apa yang bagusnya zon ekonomi yang dimaksudkan tu kan? So memang tak maju sebabnya Jepun diboikot oleh negara-negara barat yang lain. Ataupun bahasa lain, dikenakan sekatan ekonomi. Jepun dikenakan sekatan ekonomi oleh kuasa-kuasa barat yang lain. Jadi Jepun memang tak boleh majulah nak membentuk zon ekonomi dia sendiri. Macam shock sendirilah, dia ingat dia mampu
macam Amerika, ada pengaruh macam Amerika, tapi dia tak berupaya macam tu. Okey. Dan kelawan ataupun masa Jepun memerintah negara kita, negara kita makin teruk, ekonomi. Rakyat kena catuan makanan, kurang ubat-ubatan, bekalan ubat-ubatan pun susah nak dapat, sebab disekat kan ekonomi. Barat tak nak berdagang dengan Jepun. Dan tanah-tanah jalan Jepun pun terkena tempias yang sama. Maka sebab itulah kita hidup mundur, sedikit mundur ketika tak sama macam zaman pemerintahan British. Sebab tu orang Melayu dah lepas dah rasa beberapa tahun dengan Jepun, mereka rasakan British memerintah lebih baik berbanding Jepun lah. Itu kalau cari pun kat mana-mana, interview ke orang-orang lama memang ada sebut. Okay. Diorang, sebab tu bila British datang balik, nanti bab 4 kita masuk belajar topik era peralihan British tau. Awak kalau awak belajar bab 4, sebenarnya orang Melayu lebih menerima kehadiran British berbanding Jepun. Macam itulah. Okay, next. Kepentingan strategik ketenteraan. Ini antara faktor juga kenapa Jepun ingin datang ke negara kita. Kerana dia melihat potensi, Jepun melihat potensi negara kita sebagai kawasan yang ada kepentingan strategik ketenteraan. Apa kaitan dia kan? Kalau awak tengok peta negara kita ni kedudukan sangat strategik lah. Ada Selat Melaka, ada Laut China Selatan, duduk di antara negara China dan India, duduk di antara negara area timur dan barat, sangat strategik. Dan mereka sangat suka dengan kedudukan negara kita, terutamanya Singapura. Negara kita masa tu ada Singapura. Terletak dekat dengan Singapura, Singapura lah. Okay, so kat sini disebut, kalau kat buku teks, negara kita sangat strategik kerana di hujung semenanjung tanah Melayu, kat hujung semenanjung tanah Melayu, terletaknya pangkalan tentera laut British di Singapura. Kena tahu lah ni. Sebab British memang memerintah negara kita. Pada masa sama memerintah juga Singapore. Dan kebanyakannya pertahanan-pertahanan British, markas-markas tentera British memang kebanyakannya berada di Singapura. Sebab Singapura tu tempat yang sangat penting untuk British. Dan sebab itulah benteng pertahanan terakhir negara kita berada di Singapura. Kalau Singapura kalah lawan Jepun, menunjukkan British sebenarnya kalah lawan Jepun. Kalau awak baca topik-topik sebelum ini, nanti mungkin topik kita akan jumpa. Nak tahu bagaimana kekalahan British di negara kita dengan Jepun, iaitu dengan kalahnya Singapura. Singapura telah ditawan oleh tentera Jepun. Itulah. Bila Singapura telah ditawan oleh tentera Jepun, itu sebenarnya dah menunjukkan bahawa British benar-benar telah dikalahkan oleh tentera Jepun kat negara kita. Key point dia adalah Singapore. Singapura kalah, British kalah kat negara kita. Sebab awak kena tahu serangan British di negara kita bermula daripada arah utara. Hari tu dah belajar kan? Bermula daripada pantai Sabak kan, kat Kota Baru, Kelantan. Kemudian datang daripada Thailand juga, pergi mendarat ke Kedah. Datang daripada dua arah, satu datang daripada arah pantai timur, satu datang daripada arah pantai barat, daripada arah atas utara buat serangan ke bawah ke selatan sampai penghujung ke Singapura. Sebab British tahu, sebab Jepun tahu pertahanan negara kita sebelah-sebelah utara memang sangat lemah. Sebab British sangat kurang memberi fokus pertahanannya di kawasan utara, negeri-negeri Melayu yang sebelah utara lah. Sebab tu tentera Jepun memulakan serangan daripada arah sana. Bila turun ke bawah, perlawanan lebih sengit lah kawasan selatan kita. Johor iaitu, dan paling sengit di Bukit Chandu lah. Paling sengit tentera Jepun lawan British di Bukit Chandu, Singapura. Kalau awak tahu Lieutenant Adnan, masa tu lah. Kat Singapura, tentera regimen askar Melayu yang mempertahankan negara kita daripada serangan Jepun, tapi kalah jugalah. Walaupun British pun tolong juga kita
bagi bantuan senjata, kepakaran apa semua, tapi tetap tak boleh lawan Jepun. Okey. Kemudian yang kedua, Jepun perlu menguasai pangkalan tentera laut. Tentera laut ni maksudnya kat Singapura lah. Jepun perlu menguasai pangkalan tentera laut tersebut untuk menguasai telaga minyak di Sumatera. Okey, maksudnya Singapura ni memang tak jauh lah daripada kepulauan Sumatera. Ada peta tak kat sini? Okey, awak boleh tengok muka surat 66. Boleh tengok muka surat 66. Singapura nombor 11. Singapura tu kecil je. Okey, nombor 11 tu Singapura. Okey, Sumatera di bawah dia lah, selatan tu kan. So berdekat. Kenapa Jepun ingin mendapatkan Singapura? Kenapa Jepun ingin mengalahkan Singapura? Kerana kat Singapura ada pangkalan tentera laut British. Bila kita Jepun dapat kalahkan tentera laut British, pada masa sama mereka melihat Singapura ni dekat dengan Sumatera. Dan tambahan pula, dekat Sumatera ada telaga minyak. Awak kena tahu. Okay, so dapat benefit lah. Ada manfaat jugalah kalau kita, kalau Jepun menguasai Singapura. Okay, sebab akan dapat menguasai telaga minyak di Sumatera. Sumatera tu Indonesia sekarang. Okey, kemudian Jepun juga ingin menguasai Pulau Borneo. Pada masa samalah Jepun juga ingin menguasai Pulau Borneo. Okey, Pulau Borneo tu yang mana? Pulau Borneo tu yang nombor 4 tu. Okey, kalau awak tengok buku teks yang nombor 4. Okey. Sekejap. Saya ada buku teks kat slide ni, nanti saya tunjuk. Mana? Sekejap Lambat lah. RAM tak cukup lah. Tak cukup besar. Okay, saya nak tunjuk sikit slide kat buku teks je. Okay. Okay, ni nombor 11 ni Singapura. Kat Singapura ni, tentera Jepun melihat ada pangkalan tentera laut British. Kalau kita dapatkan Singapura, dapat kalahkan pangkalan tentera laut British, sebenarnya kita telah menguasai tanah Melayu. Okey, tentera Jepun melihat perkara itulah. Lepas tu, pada masa yang sama, Singapura ni, 11 ni dekat dengan Sumatera. Tambahan pula Sumatera itu ada telaga minyak. So tentera Jepun dapat menguasai telaga minyak di Sumatera sebab Singapura ni dekat dengan Sumatera. Okey, pada masa yang sama juga tentera Jepun ingin menguasai Pulau Borneo. Pulau Borneo ni semua tau. Semua ni. Mana saya nak conteng pun hari tu saya tekan ni annotate. Okey. Okey. Mana ni? Dah lupa dah. Tekan mana Tak keluar pun. Saya lupalah pen dia kat mana. Okey, area sinilah Nak conteng pun tak reti dah. Edit. Bukan ni. Cikgu. Ya? Boleh kami left dulu ke? Okey, boleh. You pin M Alright. Ya. Yes. Terima kasih cikgu. Sama. Terima kasih cikgu. Sama.
UPNM eh? Okey, okey. Okey, so jap. Ni pula Borneo ni. Tak apalah saya abaikanlah. Siapa tak jumpa dah pen dia lupa lah kat mana. Sign. Bukan. Taklah mana dah. Okey, so ini pula Borneo. Jepun juga ingin menguasai Pulau Borneo kerana pada masa sama apabila dapat menguasai Pulau Borneo memudahkan mereka ingin menakluk tentera Jepun, ingin menakluk Pulau Jawa. Okey, menakluk Pulau Jawa. Eh. Nota saya ada sedikit kesilapan eh. Okey, saya tunjuk balik. Okey, ni eh. Tadi kat sini ada tentera Jepun kan? Tentera Jepun kan? Sebenarnya salah. Sebenarnya kena potong tu, saya type. Okey, macam ni je. Penaklukan mereka di Pulau Jawa. Okey, Jepun juga ingin menguasai Pulau Borneo. Pulau Borneo tu ada Sabah Sarawak eh. Untuk memudahkan mereka ayat dia macam ni, Jepun ingin menguasai Pulau Borneo untuk memudahkan penaklukan mereka. Memudahkan penaklukan mereka di Pulau Jawa. Okey, ini antara faktor kedatangan Jepun ke negara kita. Okey, tapi yang paling senang biasa murid suka jawab yang ni lah. Kenapa Jepun ingin menguasai negara kita? Sebab nak bahan mentah. Sebab untuk keperluan industri diorang. Lepas tu kat sana ada pembaruan Meiji. Negara mereka ada pembaruan Meiji. Dan mereka juga ingin membiayai operasi tentera. Faktor-faktor. Contoh-contoh. Contoh-contoh bahan mentahnya apa. Okey, lepas tu nak dapatkan Sarawak sebab apa. Kayu minyak kat mana. Okey, lepas tu pada masa sama Jepun ingin membentuk kawasan ni lingkungan sekemakmuran Asia Timur Raya. Okey, untuk mengukuhkan ekonomi Jepun. Okey, so ini ceritanya lah. Ini kat buku pun ada. Kat buku teks muka surat 69. Okey. Kalau soalan tanya, kat mana tentera, orang kata tentera Jepun memulakan serangan. Tentera Jepun memulakan serangan. Ni. Kalau tengok yang awal kat sini, antaranya ialah 8 Disember 1941. 8 Disember 1941. Satu. Okey, itu antara serangan terawal Jepun di tanah Melayu. Iaitu tentera Jepun mendarat di Kota Baru, Kelantan, kemudian mara ke selatan mengikut jalan darat di negeri-negeri pantai timur. Pantai timur ni lah sebelah kanan tanah Melayu ni. Okey, sebelah kanan tanah Melayu. Mana sebelah brush? Korang ada lagi semua ni? Ni kelas-kelas mana? Kelas USM UPNM UPNM je tak ada. Okay. So tinggal 17. Kita bertahan lagi. Okay next. Okay. Sebenarnya serangan Jepun ni bermula daripada dua arah Satu sebelah pantai timur sini, satu daripada arah pantai barat. Okay, kalau pantai barat awak tengok Jepun mendarat kat Singora dan Patani. Singora Patani ni dua-dua ni ini adalah Thailand. Okey, sini adalah Thailand Singora Patani. Okey, lepas tu dia terus turun ke Jitra. Jitra ni Kedah lah. Jitra, Alustar lah. Maksud Alustar. Okay. So, mendarat ke Kedah.
Lepas tu pergi kat ke Pulau Pinang, pergi pula ke Ipoh. Ipoh ni Perak, Slim River Perak. Okey, turun ke KL, Kuala Lumpur. Lepas tu ke Muar, Batu Pahat, Johor Bahru. Lepas tu last sekali Singapura lah. Singapura ni 15 Februari 1942. Sama juga daripada arah pantai timur. Sini pantai barat. Okey. Serangan daripada dua arah. Dua pasukan tentera Jepun lah. Turun serentak, turun ke bawah sama-sama. Lepas tu serentak semua berkumpul ramai kat Singapura. Sebab tu bila kat Singapura, tentera Melayu menghadapi kesukaran untuk melawan tentera Jepun. Sebab pasukan tentera Jepun dah lebih besar. Sebab datang daripada dua dua arah kan. Dua pasukan yang datang. Okey. Tentera British pun tak mampu nak mempertahankan. Lepas tu, tentera British ni selalu sangat berbangga dengan kapal perang dia yang kuat tu. Ni kapal perang tu. Ada soalan pernah tanya namakan kapal perang British yang telah ditenggelamkan oleh tentera Jepun. Okey, kalau ada keluar soalan macam tu, awak ingat nama kapal itu. Nama kapal tersebut ialah kapal ni. Repulse dan Prince of Wales. Okey, ni kapal dia. Repulse dan Prince of Wales. Okey, boleh nampak ni? Ada pernah keluar soalan objektif lah, pernah keluar soalan struktur pun boleh tanya. Okey, namakan dua kapal perang British yang berjaya ditenggelamkan oleh tentera Jepun di kawasan perairan Kuantan. Okey, Kuantan ni Pahang perairan Kuantan sanalah. Okey, sebab British selalu bangga dengan kapal perang dia yang kuat ni. Dia kata serangan udara tentera Jepun tak mampu nak serang Singapura sebab kami ada kapal perang yang boleh tembak kapal-kapal mereka daripada bawah, kan? Tapi akhirnya kalau dah nama kapal udara yang beramai-ramai datang serang, mereka pun dah tak mampu nak lawan kapal apa, kapal perang Jepun, kapal udara Jepun kan, dia tak boleh lawan. Okey, akhirnya dua kapal perang British itu berjaya ditenggelamkan dan Singapura pun telah ditawan. Last sekali 15 Februari 1942. Kalau kita lihat serangan awal 8 Disember 1941. Ha, makan masa berapa bulan je? 2 bulan sahaja. Okey, dalam tempoh 2 bulan lebih lah. 2 bulan lebih nak ke 3 bulan. Dalam tempoh tu saja sebenarnya mereka dah mampu menguasai keseluruhan tanah Melayu. Okey. Ini ayat. Okey, tapi kat sini dia banyak cerita kepada kat sini kan ada sebut keseluruhan tanah Melayu jatuh ke tangan tentera Jepun apabila Singapura berjaya ditawan pada 15 Februari 1942. Alright. Tadi cerita kat tanah Melayu kan? Okey, kat sini pun ada cerita juga tentang serangan Jepun ke atas Sarawak dan Sabah. Sarawak Sabah ni lah. Ni Sarawak Sabah ni berada di kawasan Kepulauan Borneo. Kan? Ada yang tak tahu apa Pulau Borneo, ada Pulau Borneo. Inilah ada Sabah dan Sarawak. Tengah-tengah ni ada Brunei lah. Okay. Okay, so serangan tentera Jepun ke atas Sarawak dan Sabah bermula di pendaratan dengan pendaratan di Miri. Miri kat mana? Ni Miri. Ni Miri ni. Okay. Pak Miri itu Miri lah. Mana saya punya ni Sekejap. Lain pula ni. Hello? Ada satu je. Kenapa? Okay, kelas. Okay, sorry ada hal tadi. Okay, saya sambung balik.
Mana tadi? Okay, so saya sambung eh. Boleh. Okay, semasa. Okay, tapi untuk serangan di Borneo, untuk serang Sabah dan Sarawak, Jepun bermula di Miri. Okay, Miri. Ingat nama tempat dia, Miri. Kalau tanah Melayu, bermula di Kota Baru. Okay, ah, ni. Ini. Kuala Pantai Amat. Cikgu. Cikgu ada share screen? Share screen? Oh, tak ada eh? Tak ada, cikgu. Tak keluar screen. Okay, tak ada. Okay. Oh, alright. Okay. Tadi terpadam. Okay, so kalau serangan tentera Jepun di tanah Melayu bermula di Kota Baru Kuala Pantai Pantai Kuala Pak Ahmad, Pantai Kuala Pak Ahmad, Pantai Sabak, Kota Baru dan Thailand. Okay, tapi kalau serangan di Borneo di Sarawak Sabah bermula di Miri. Nama tempat dia Miri eh. Okey. Lepas tu apa yang diceritakan pula? Sepasukan tentera Jepun pula mara menduduki Kuching. Okey, satu pasukan lagi tentera Jepun datang ke Kuching. Eh, Kuching Sarawak. Si ni Kuching eh, dari sini eh. Kemudian sepasukan lagi tentera Jepun mara ke Sabah melalui Labuan. Ni Labuan sini. Kat tengah-tengah ni. Eh. Dan menduduki bandar utama di Sabah. Bila tentera Jepun mendarat ke Labuan, maka tentera Jepun mula menduduki beberapa bandar utama di Sabah. Ini bandar utama Sabah ni yang ada kat sini lah, kat peta ni. Jeselton, Beaufort, Sandakan. Okay. Jeselton ni kota Kinabalu kan sekarang. Okay, kemudian pendudukan Jepun di Sandakan telah melengkapkan kempen serangan tentera Jepun di Sabah. Maksudnya apa kat sini? Apa ayat maksud ni? Maksud ayat ni. Maksudnya ialah apabila Jepun berjaya menduduki Sandakan, apabila Jepun berjaya menawan Sandakan, ia seolah-olah sebenarnya menunjukkan bahawa tentera telah menguasai keseluruhan Sabah. Menguasai keseluruhan negeri Sabah. Boleh faham eh? Ayat buku teks ni? Dia guna ayat pendudukan Jepun di Sandakan melengkapkan kempen serangan tentera Jepun di Sabah. Keyword dia Sandakan. Nama bandar dia Sandakan. Apabila Jepun berjaya menguasai Sandakan, ia telah menunjukkan bahawa Jepun benar-benar telah menguasai keseluruhan negeri Sabah. Okay, awak ingatlah keyword untuk Sarawak, Miri. Untuk Sabah, Sandakan. Macam itulah. Untuk Miri, serangan bermula. Serangan tu bermula di Miri. Macam mana dia datang ke Sabah Sarawak, tentera Jepun mula datang ke Pulau Borneo, iaitu mendarat di Miri. Okey, lepas tu sepasukan lagi datang ke Kuching. Sepasukan lagi datang ke Kuching. Lepas tu bergerak pula. Nak, diorang pun dah buat serangan ke Sarawak. Pada masa sama mereka nak serang Sabah juga. Nak serang Sabah macam mana? Mereka datang ke Labuan dulu. Labuan. Labuan. Daripada Labuan, mereka serang bandar-bandar utama yang ada dalam peta ni. Okey. Lepas tu puncak dia bagaimana? Puncak serangan dia orang menawan bandar Sandakan. Betul-betul Sandakan jatuh ke tangan mereka, barulah sebenarnya tentera Jepun telah menguasai keseluruhan negeri Sabah. Okey, jelas eh? Jelas. Alright. So okay, last sekali, korang boleh tak salin soalan ni? Boleh cikgu. Kejap. Okay, salin soalan ni, lepas tu kita tamatlah kelas eh. Nampak tak?
Okey, dah salin soalan tu? Dah cikgu. Okey, so seterusnya bawah dia. Sekejap. Kau salin mana ni? Aduh, hang. Sekejap eh. Mudah hang. Mana tadi? Ni dah kan? Okey, yang ni pula. Okey, Salim. Dah siap belum? Dah. Ya, cikgu. Dah. Soalan dah eh? Semua eh? Ya, cikgu. Okey. Ni soalan last ni. Tentera Jepun menggunakan serangan kilat bagi menjayakan operasi ketenteraan mereka di Tanah Melayu. Apakah yang dimaksudkan dengan serangan kilat tersebut? Oh, Izwan ada eh kat sini. Saya baru perasan. Izwan tadi masa saya terangkan faktor-faktor dapat tak? Sempat tak masuk? Tak sempat cikgu. Faktor-faktor tentera Jepun menguasai negara kita. Oh, tak sempat eh? Wah, awak saya kena tengok kat nota. Nota lah adik awak. Ada kan not, dia ada nota kan? Ada tak? Tahu, hilang. Oh, bab tiga. Dia tak ada eh? Hilang. Oh. Okey, dah salin dah semua yang lain? Dah. Eh, mana ni? Ha, yang ni Izwan. Ha, kalau awak nak ambil gambar dulu ke, study dulu betul-betul. Ha, ini faktor Jepun menguasai negara kita. Eh, faktor Jepun menguasai negara kita ataupun faktor kedatangan Jepun ke negara kita. Ada dua faktor lah. Awak kena baca ni lah. Eh, boleh Izwan eh? Ambil gambar dulu ke apa ke? Boleh. Okay, so kelas. Ya? Yeah? Soal nota ni cikgu bagi saya. Nota? Apa tu? Ringkasan ni. Kenapa? Tak faham? Macam cikgu buat yang kertas yang sebelum ni. Kira hantar pakai PDF ke. Oh. Nantilah. Okay, saya dulu. Alright, so kelas sampai sini je.
pertemuan kita untuk kita sambung lain hari lah, naik sekolah ke macam mana ke. Okey kelas, itu saja. Terima kasih. Terima kasih. Boleh left eh. Okey. Awak cari jawapan lah eh. Tapi tu saya dah ada jawapan. Awak memang lah dah siap. Saya dah ada jawapan tu. Siap semua dia tu. Sekarang semua dah siap. Okey, okey, okey. Jumpa ni ada kelas ke? Ada. Google Meet. Okey, yo. Terima kasih, yo. Okey. Okey. Bye.